Yang berhormat, keputusan undian adalah seperti berikut. Bersetuju 111. Takbir! Tidak bersetuju. Cendek! Tidak bersetuju 108. Dan tidak hadir 1. Oleh yang berhormat, maka rang undang-undang ini disetujukan untuk dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Undang-undang bernama suatu akta bagi menggunakan sejumlah wang daripada kumpulan wang disatukan untuk perkhidmatan bagi tahun 2021 dan bagi memperuntukkan jumlah wang itu untuk perkhidmatan bagi tahun itu. Silakan Yang Berhormat Menteri. Dipertua, saya mohon memaklumkan iaitu jawatan kuasa telah menimbang usul yang diedarkan kepadanya dan bersetuju dengan usul itu. Saya mencadangkan bahawa Dewan ini mengikut subseksyen 4-3 Akta Kumpulan Wang Pembangunan 1966-406 membuat ketetapan iaitu suatu jumlah wang sebanyak tidak lebih daripada RM69 bilion dibelanjakan daripada Kumpulan Wang Pembangunan bagi tahun 2021 dan bagi tujuan dan butiran perbelanjaan pembangunan yang dinyatakan di bawah maksud pembangunan atau P dalam senarai anggaran perbelanjaan persekutuan 2021 yang dibentangkan sebagai kertas perintah 26 tahun 2020 adalah diuntukkan di bawah maksud-maksud yang berkenaan jumlah-jumlah yang bersetentangan dengan butiran-butiran itu di ruangan 6 dan 7 senarai tersebut. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Ada siapa yang menyokong? Petua, kelulusan belanjawan ini membuktikan Perikatan Nasional adalah kerajaan prihatin. Saya menyokong usul ini. Berkhianat. Terima kasih Yang Berhormat. Ahli-ahli Yang Berhormat, masalahnya ialah usul Menteri Keuangan berbunyi bahawa Dewan ini mengikut subseksyen 4-3 Akta Kumpulan Wang Pembangunan 1966 di dalam kurungan Akta 406 membuat ketetapan iaitu suatu jumlah wang sebanyak tidak lebih dari RM69 bilion dibelanjakan daripada Kumpulan Wang Pembangunan bagi tahun 2021 dan bagi tujuan dan butiran perbelanjaan pembangunan yang dinyatakan di bawah maksud pembangunan atau P dalam senarai anggaran perbelanjaan persekutuan 2021 yang dibentangkan sebagai kertas perintah 26 tahun 2020 adalah diuntukkan di bawah maksud-maksud yang berkenaan jumlah-jumlah yang bersetentangan dengan butiran-butiran itu di ruangan 6 dan 7 senarai tersebut hendaklah disahkan. Ahli-ahli Yang Berhormat yang bersetuju, pohon kata bersetuju. Yang tidak bersetuju, pohon kata tidak. Lebih suara yang bersetuju, maka usul disetujukan. Speaker, ada yang sah sebab tak ada satu perang. Tuan Speaker. Ahli-ahli Yang Berhormat, mesyuarat Dewan hari ini ditangguhkan sehingga jam 10 pagi hari Rabu 16 Disember 2020. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.